TV KPM Assalamualaikum dan selamat sejahtera serta selamat petang kepada anda semua yang sedang menyaksikan sukses SPM 2021 bersama dengan saya, Wani Kerry. Baik, sebentar tadi ada anda sudah bersama dengan Akmal Dazri. Jadi sekarang ini bersama dengan Wani pula untuk kita sama-sama belajar mata pelajaran pemprosesan makanan. Wow, satu mata pelajaran yang amat menarik sekali dan Wani pun tak sabar nak belajar. Tapi sebelum itu, Wani nak ingatkan anda semua bahawa kes harian kita hari ini adalah sebanyak RM17,000. 352 dan sama-samalah kita doakan agar kes kita sentiasa berkurangan dari hari ke hari. Tapi anda sebagai rakyat Malaysia, ini tanggungjawab kita semua untuk sama-sama patuh kepada SOP yang ditetapkan bagaimana caranya sentiasa lapakai sanitasi tangan, pelitup muka dan jaga jarak sekurang-kurangnya 1 meter. Okey, sebelum kita terus pergi kepada uh, mata pelajaran kita hari ini dan tajuk yang akan kita belajar adalah uh, reka, maafkan saya kita akan belajar reka bentuk dan inovasi produk tapi kalau nak tahu guru kita siapa untuk mata pelajaran pemprosesan makanan ini, mari kita saksikan dulu profil guru kita pada hari ini. Selama 14 tahun dalam mengajar Mata Pelajaran ini Jadi mari kita bawakan ke studio bersama dengan kita Cikgu Imran hari ini Assalamualaikum cikgu, apa khabar? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Sehat ya cikgu? Alhamdulillah Wah, baju sehat Baju kita pun lebih kurang sedondon hari ini Warna oh, hijau Oh, berpuasan Ya, ok selamat datang cikgu ke studio okay, Sukses datang. SPM Dan sebelum kita nak teruskan Mungkin cikgu boleh beri sedikit Pengenalan mengenai tajuk kita hari ini Serta apa objektif pembelajaran kita ni cikgu? Okey, baiklah. Okey, kita akan uh, reka bentuk dan inovasi. Uh -huh. okay, reka bentuk dan inovasi. Jadi, uh, objektif dia untuk melahirkan usahawan yang yang cemerlang. Lah, mana murid-murid akan belajar menghasilkan produk reka, reka bentuk yang terbaru. Lah. Berdasarkan apa yang telah dipelajari pada tingkatan 4. Amali-amali uh -huh. yang telah dipelajari tingkatan 4. Yeah. Dia bawa kepada tingkatan 5. Dia inovasikan, dia reka-reka, dia inovasikan, jadikan satu produk yang baru dan boleh berdaya saing. Ya. Yeah. Okey. Okey, bermakna hari ini kita akan sama-sama belajar dan membuat ulang kaji untuk uh, tajuk uh, tingkatan 5, bab 1 dan model 5. Betul ya, Cikgu? Ya, ya betul. Ah, Okey, jadi anda mesti dah tak sabar untuk belajar bersama dengan Cikgu Imran hari ini. Tapi sebelum itu, Cikgu, Wani nak jemput Cikgu untuk sama-sama pergi ke meja sebelah sini untuk kita membuat sanitasi tangan sebagai langkah penjagaan awal. Sini, ya. Cikgu boleh pakai dulu gel pembasmi kuman yang disediakan. Sini. Oh. Okey, itu tu dia. <tuh> banyak sekali. Yang kita pakai sebagai langkah pencegahan dan sekarang ini kita dah berkenalan dengan cikgu dan sekarang kita nak berkenalan dengan murid-murid yang akan bersama dengan kita enam murid dari SMK Putrajaya Prisin 16 palang 1 mari kita bawakan semua murid di studio hari ini Assalamualaikum selamat sejahtera apa khabar murid-murid semua Khabar baik. kabar baik. Khabar baik. Wow, bersemangatnya anak murid cikgu hari ini. Ah. Oh, Okey, semangat tu yang Kak Wani inginkan sepanjang yeah. satu jam kita bersiaran ni Ya. Okey, jadi boleh tak anda perkenalkan nama, umur dan cita-cita anda? Kak Wani nak dengar dari Alif dahulu. Silakan. Okey, uh, okay. Assalamualaikum. Uh, nama saya, Nama Alif bin uh, boleh panggil saya Alif. Cita-cita saya, uh, saya nak jadi seorang chef uh, di, uh, uh, di Akademi Tentera. Oh wow, satu cerita-cerita yang sangat menarik di situ. Baik Alif, terima kasih. Seterusnya kita nak dengarkan daripada a Karth Kaisal. Ah betul ke sebutan itu? Ah ya, betul betul. Ah okey, baik silakan perkenalkan diri anda. Okay assalamualaikum. Nama saya Muhammad Ka Kaisaki bin Muhammad Yazid. Boleh panggil saya Akil. Ah, cerita-cerita saya untuk menjadi chef. Ah, okey, menjadi chef juga. Okey, kita panggil Akil ya. Seterusnya kita nak tanya Haziq. Ya. Yeah. Uh, nama saya Muhammad Aziz Hakim bin Muhammad Azwan Nizam dan umur uh, saya 17 tahun. Cita-cita saya untuk menjadi chef yang terkemuka. Wow, itu dia. Uh, tambah di hujung, yang terkemuka. Baik. <laughs> Terima kasih, Haziq. Selepas kita nak tanya Hazira pula. Silakan. Assalamualaikum. Nama saya Wan Hazira Juzaili. Boleh panggil saya Ira dan cita-cita saya untuk menjadi businesswoman dalam industri makanan. Okey, seorang so businesswoman. Okey, seterusnya so kita dengarkan daripada Anis. Selamat so, siang. Uh, nama saya Nurul Anis Amira. Daripada saya Anis. Cita-cita saya saya ingin jadi uh, business Okey, usahawan wanita yang kedua dan akhir sekali kita nak dengarkan daripada Auni. Assalamualaikum. Nama saya Nuri Auni Habria binti Nurul Hisham. Boleh panggil Auni. Cita-cita saya, saya nak jadi seorang food critic. Okey, terima kasih Auni dan terima kasih kepada keenam-enam murid dari SMK Putrajaya Persib 161 dan sekarang ini Kak Wani nak bagi anda berehat dulu tapi selepas rehat nanti Kak Wani nak pilih tiga murid untuk berikan pandangan mereka berkenaan dengan mata pelajaran kita hari ini. Tapi sebelum tu anda di rumah, jangan ke mana-mana. Kita kembali selepas ini dalam Sukses SPM 2021. Didik TV KPM tv kpm Bertemu kembali dalam sukses SPM 2021 bersama dengan saya Wani Kerry dalam mata pelajaran kita hari ini pemprosesan makanan dan khususnya tajuk yang akan kita sama-sama belajar bersama dengan Cikgu Imran bin Hussein Guru Pemprosesan Makanan dari SMK Putrajaya Presen 16 Palang 1 untuk tajuk reka bentuk dan inovasi produk. Jadi sebelum kita teruskan, Kak Wani nak tanya murid dalam talian adakah anda sudah bersedia? Kalau sudah bersedia dengan semangatnya sila buka mic anda dan katakan sudah sudah sedia cikgu sudah sedia cikgu ah oh, itu dia alif paling bersemangat di situ dan kita harapkan lepas ini semua pelajar dapat mengikuti semangat alif itu ya okey baik tahamkan masa mari kita mulakan dengan sesi pembelajaran kita hari ini dipersilakan cikgu okay, baiklah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh anak-anak murid semua sihat sihat cikgu alhamdulillah okey baiklah ah Okay, kita mulakan topik uh, pada petang ini dengan subjek pertama dalam tingkatan lima, okay, iaitu reka bentuk dan inovasi. Okay, sebelum itu, uh, Cikgu nak akan buat sedikit tentang pengenalan. Lah. Mm -hmm. okay, boleh mula slide? Boleh, Cikgu. Okey, uh, ini MPV PMPV Makanan iaitu kertas kod 7203. Okay, baiklah, 7203. Okay, kita tengok pengenalan dan objektif SSM MPV pemprosesan makanan. Okay, di mana murid-murid akan memperoleh pengetahuan dan kemahiran asas pemprosesan makanan. ini memang amat ditekankan dalam tingkatan 5. Okay, baiklah, kita tengok pada nombor 2. Mengaplikasi penggunaan teknologi terkini untuk melakukan inovasi dalam memproses makanan. Apa itu teknologi terkini? Okay, baiklah, teknologi terkini... Aa, Maknanya apa peralatan yang ada, mesin-mesin yang ada, kita gunakan sebaik yang mungkin. Dan ada penciptaan-penciptaan mesin-mesin teknologi yang baru uh -huh. okay, yang kita boleh gunakan. Kemudian okay kita tengok, uh, tadi mana tadi? Yang keempat. Ha, keempat. Oh sudah, ketiga cikgu. Ketiga Mohon kan. kan? Okay. Okay. Mengendalikan bahan, peralatan dan mesin memproses makanan mengikut operasi, uh, prosedur operasi standard. Okay, SOP, setiap mesin ada dia punya SOP dia. Kemudian kita tengok nombor empat, mengamalkan cara kerja yang sihat dan selamat sepanjang berada di dalam bengkel pemprosesan makanan. Amalan ni memang sentiasa diamalkan oleh murid-murid demi keselamatan keselamatan diri dan peralatan. Uh -huh. okay, jadi produk makanan kita hasil pun akan selamat. Okay. Kemudian kita tengok nombor lima, mengenal pasti kerjaya yang boleh diceburi dalam bidang pemprosesan makanan. Kerjaya, Sebut pasal kerjaya, tingkatan lima ni kita akan belajar tentang keusahawanan selepas inovasi. Jadi dekat sini kita boleh nampak kerjaya. Sekarang ni musim pandemik, jadi aa, boleh dikatakan aa, bidang yang paling hidup adalah bidang makanan ke? Betul, cikgu. Eh, sekarang kita tengok banyak bisnes food panda apa semua, hilang makanan tidak akan tutup. Mm -hmm. Okey, baiklah. Okay, kemudian kita tengok menerapkan elemen teknologi hijau dalam aktiviti memproses makanan sebagai usaha pemeliharaan alam sekitar. Okey, di sini teknologi hijau, maknanya kita boleh gunakan barang-barang yang recycle. Okey, kita guna pakai semula. Okey, jadi kita tidak ada pencemaran alam. Okey, kemudian kita tengok nombor tujuh, menggunakan kemahiran usahawan untuk melatih diri menjadi usahawan memproses makanan. Okey jadi tingkatan lima ni kita akan melatih diri kita sendiri. Kita kena berdikari. Kita berdikari untuk untuk produk, hasilkan produk kita sendiri. Okey untuk menjadi seorang usahawan. Kemudian kita tengok nombor 8 yang terakhir menjana idea yang kreatif untuk menghasilkan reka bentuk dan inovasi produk pemprosesan makanan. Itu itu idea, idea yang ada dalam akal kita. Semua orang ada idea. Cuma kita nak keluarkan je. Ya. Kan kita itu yang kita ada orang tu kreatif. Kita nampak dia macam biasa je tapi dia punya kreatif dia lain. Betul. Ha? Ah, itu yang kita kata idea yang kreatif. Ha, idea yang kreatif. Okey baiklah. Okey kita teruskan. Okey, tahap pemikiran dalam kebat iaitu kemahiran berfikir aras tinggi di mana dalam cakap 5 ni kita banyak. Ya, okay, kita banyak menerapkan unsur-unsur kebat kemahiran berfikir aras tinggi mana murid-murid berfikir sendiri okey kita tengok satu persatu tahap pemikiran okey mengaplikasi penerangan dia menggunakan pengetahuan kemahiran dan nilai dalam situasi berlainan untuk melaksanakan sesuatu perkara okey kita gunakan sendiri okey jadi kemudian kita selepas tu kita analisis okay, dekat situ dia menganalisis kita mencerakinkan maklumat kepada bahagian kecil untuk memahami dengan lebih mendalam serta hubung kait antara bahagian berkenaan. Ini lebih pada kita menyelesaikan masalah. Kita nak buat mesti ada masalah. Kenapa mm -hmm. kita nak buat sesuatu? Kan yeah. kita cek apa masalah dia. Kemudian kita menilai okay, membuat pertimbangan dan keputusan menggunakan pengetahuan, pengalaman, kemahiran serta nilai dan memberi justifikasi. Apa yang berlaku di atas kita bawa ke bawah menilai semula. Kemudian kita tengok dan terakhir menciptalah menghasilkan idea, produk atau kaedah yang kreatif dan inovatif. Ha, yang ini kita akan sentuh lagi sekejap lagi. Eh. Idea, produk atau kaedah yang kreatif dan inovatif. Okey, baiklah. Kita teruskan lagi. Okey, baru kita masuk modul 5, reka bentuk dan inovasi produk. Okey, di mana modul ini memberi pengetahuan asas kepada murid berkaitan prinsip elemen reka bentuk dan mempattern produk tiga ni eh tiga ni prinsip elemen reka bentuk dan mempattern produk okey kemudian murid akan melakukan inovasi produk makanan ah inovasi lepas ni kita akan tengok apa itu inovasi mmh uh -huh. okey okey kita teruskan okey dalam modul 5 ni kita ada standard kandungan ada tiga standard kandungan yang murid perlu perlu capailah kita tengok 5.1 kita akan pergi kejap lagi mengenai reka bentuk dan inovasi produk dalam industri pemprosesan makanan. Kemudian kita pergi standar kandungan 5.2, melakukan inovasi produk pemprosesan makanan. 5.3, mempatternkan produk. Ini banyak berlaku di bengkel. Nanti kita kat sekolah ada bengkel pemprosesan makanan. Benda ni kita akan lakukan benda tu dekat sini lah. Amali-amali. Budak akan hmm. cipta lah produk. Dia akan berbincang sesama sendiri dan guru. Cari idea lah. Okey, yes. jadi hari ini cikgu tiga standard kandungan ni akan kita sama-sama capai ya. Tiga ha, uh, ni. InsyaAllah kita okay. pergi mana yang penting lah. Baik. Okey. Okay, Next. Okey, ini yang kita kata tadi standard kandungan 5.1. Kita bawa semula pada uh, standard pembelajaran. Okay, standard pembelajaran ni maknanya murid kena capai. Dia kena capai standard pembelajaran ni. Kita tengok eh. Okey, 5.1.1 Murid mesti dapat menyatakan definisi. Okay, definisi reka bentuk dan inovasi. Okey, kemudian 5.1.2 murid dapat mengenal pasti beberapa reka bentuk dan inovasi produk pemprosesan makanan. Okay. Pemprosesan makanan, okay, reka bentuk yang ni akan murid-murid buat. Kemudian kita tengok 5.1.3 murid dapat menerangkan ciri-ciri reka bentuk dan inovasi pada produk pemprosesan makanan. Ha, ini memang seronoklah sikit kalau murid-murid belajar tang ciri-ciri mm -hmm. semua. Kemudian 5.1.14. Mencadangkan reka bentuk dan inovasi baru produk pemprosesan makanan. Okey, maknanya apa yang dah dihasilkan. Ya. Yeah. Okay. Ha, jadi ini standard pembelajaran yang murid kena capai. Mm -hmm. Jadi kita akan pergi satu demi satu lah yang mana yang kita boleh ini, terangkan. Okey, baiklah. Okey, kita tengok pengenalan okay, tentang uh, istilah reka bentuk invensi inovasi. Okay, tapi kalau tajuk kita reka bentuk dan inovasi, invensi di tengah. Okay, kita tengok apa definisi dia. Okay, reka bentuk ialah ilmu pengetahuan, ilmu pengetahuan tentang penghasilan idea secara terancang. Okay, baiklah, secara terancang yang digunakan dalam penghasilan sesuatu produk yang boleh berdaya saing dengan produk sedia ada. Okay, maknanya dekat sini, kita ada idea. Ya, contoh kalau Wani ada idea... Mm -mm. ...nak hasilkan sesuatu... ...mesti kita merancang. Kalau Betul. tidak merancang... ...tak jadi. Ya. Yeah. Kan tak jadi ataupun jadi pun... ...tapi macam harba orang panggil lah kan... Betul. ...dalam bahasa rojak dia lah. Okey. Ha, jadi kita nak berdaya saing... ...dengan produk sedia ada. Kemudian... ...invensi. Invensi ialah proses menghasilkan produk... ...atau perkhidmatan yang baru... ...dan belum pernah wujud sebelumnya. Okey, invensi ini... Uh, ...jarang sangatlah berlaku. Dah berlaku... ...pada zaman-zaman dulu sebab dia kata yang belum pernah wujud. Mm -hmm. Dulu TV ini tak pernah wujud. Yeah. Ini wujud jadi invensi. Itu mm. barulah dikaitkan dengan reka -reka bentuk dan inovasi. Kemudian kita tengok inovasi, proses penguasawaian dan penambah... ...baikkan kepada produk sedia ada. Mm -hmm. Apa yang kita tambah baik. Okay. Jadi nak jadikan benda itu sesuatu yang lagi hebat... Mm -mm. Okay, Bermaksudnya baiklah. invensi tu selalunya satu benda baharu yang dicipta ya yeah. cikgu. Ah ha, contohlah kat apa? Ah kita ada contoh sikitlah. Ah cikgu bawa contoh hari ni. Ada ha, adalah contoh sedikit kalau nak tengoklah. Heeh. Ha -ha. Okey dulu mungkin tak ada tin. Zaman-zaman dulu tak ada makanan tin. Hmm. Mm Okey dicipta oleh semasa askarlah. Eh jadi post uh, askar menggunakan tin ni sebagai tempat simpan makanan. Okay, kemudian di seal macam ni jadi wujud latin kemudian daripada kosong je ni kita nak buka macam mana aha eh okay, so wujud pula yang ni mungkin dulu hmm. zaman dulu mungkin ada lah alatan lain tapi kita tak nampak sebab yeah. sekarang ni dah 2000 berapa kan? <laughs> 2021 je 2021 okey ha ni kita tebuk kita masuk kita ni kan buka tin itu okay. ha kita buka tin mm -mm. okey jadi kita buka tin ha, adalah cara dia Kemudian apabila berlaku ni dia berlaku pula inovasi pada mm -hmm. alatan. Baik. alatan. Ah ha, ini dia. Dia buat pula macam ni jadi memudahkan cara. Yang lebih canggih ya. Lebih canggih kan? Tahu. Kita masukkan macam ni, kita pusing-pusing-pusing-pusing gerak-gerak jadi. Ha -ha. Berbanding Betul. kalau kita gunakan cara yang lama, kita ketuk, kita hmm. kena tekan Ha, kita kena macam pam lah. Mengambil ha, sedikit pump. masa di situ. Ha, Jadi ini pun nampak kemas. Betul. Okay, kemudian, dicipta pula tim macam ni nak memudahkan cara. Mm, -mm. Diinovasikan pada pembusan macam ni Kita just pull. Tarik saja. Jadi dah terbuka. terbuka. Betul. Jadi senang kan? Mm -mm. Jadi benda ni yang selalu kita bawa ke untuk camping eh, untuk kemah-kemah perkemahan badan uniform, murid-murid nak memudahkan cara. Yeah. Tak perlu dah nak bawa ni. Ini dah ada. <laughs> ah, Okey, okay. sekarang faham kan? saya lebih faham cikgu. Ha. Ah. Mm -hmm. okay, Baik. Murid pun faham. Mari kita teruskan cikgu. Okay. Baiklah, kita tengok reka bentuk dan inovasi produk. Okay, kita ada kat sini ada enam. Mm -hmm. Reka bentuk makanan. Apa itu reka bentuk makanan? Bentuk makanan itu sendiri. Contohnya, kalau nugget tu, kalau kita biasa kita tahu, macam-macam bentuk ada kan? Betul. Ha, satu lagi bentuk kalau kita di bidang lain pula, kalau kita ada anak, kita bekalkan anak makanan, kita buat macam-macam design kadang. Macam yeah. mata lah, timun tu kita tak jadi tu, ha, ah, tu bentuk makanan lah. Okey mm -hmm. Okay, dipatternkan macam tu. Kemudian kita tengok reka bentuk pembungkusan. Mm -hmm. okay, okay, reka bentuk pembungkusan, kita boleh tengok sendiri. Ha, pembungkusan apa yang digunakan. Contoh, ini pembungkusan jenis stain. Ya. Yeah. Ten, kita banyak jumpa macam ni. Ha, okay. Mungkin kita boleh tanya seorang murid, ha. apa contoh untuk mereka bentuk pembukusan? Ha, ha. Boleh, boleh. Kita kita berdua berbincang lah tadi, Cikgu. Ya? Ya, ya? Kita dengarkan daripada mereka. Boleh tak kawan ini dengar kepada Haziq? Apa contoh mereka bentuk pembukusan yang Haziq tahu? Haziq. Uh, pembukusan vacuum. Vacuum? Okay. Betul ya, Cikgu? Pembukusan vacuum. Mm, -mm. Alif pula? tak okay, jawab dulu. Tak Contoh tak. Alif boleh berikan? Uh, pembukusan yang menggunakan kotak. Hmm, okay. Kotak. Dan yang ketiga, mungkin dari uh, Nurin. Uh, menggunakan kaedah penstrelan. Hmm. Betul tak cikgu ketiga-tiga uh, jawapan mereka? yang itu semua adalah kaedah dan teknik. Oh. Kalau okay. kita tengok ni reka bentuk pembungkusan kita tumpukan pada bentuk latin. Sekarang Aha. kita ubah bentuk tin sekarang ni. Bentuk tin macam ni sekarang kalau ada sekarang yang nipis. Uh -uh. Yang nipis kan? Ya. Ah ha, tu ada yang gemuk sikit. Uh -huh. Kalau kita senang kita ambil botol plastik. Air mineral asalnya bulat. Kadang-kadang uh -uh. sekarang ada yang dia bentuk macam ni ramping. Pelbagai bentuk. apa ha, bentuk ada pemegang. Ah itu. Oh bermaksud jawapan mereka agak kurang tepat di situ juga. Ha, agak kurang tepat go. sikit tapi ada nampak dia punya kaedah teknik dia nak buat yeah. tu. Tapi okay. cubaan yang bagus. Alhamdulillah. Okey, baiklah. Kemudian kita tengok inovasi bahan mentah, ke okay, bahan mentah maknanya inovasi ni kita penambah baikkan. Contohnya bahan mentah apa yang kita nak gunakan? Hmm. Okey, sekarang ni keripik pisang, katakan keripik pisang daripada pisang. Pisang ya. itu sendiri kita inovasikan. Jadi keripik sekarang bila tradisional jadi pengat. Hmm apa lagi yang kita boleh buat dengan pisang boleh buat kek ah, boleh dan buat sebagainya ha jadi inovasikan bahan mentah tu uh -huh. baik, macam baik. kalau aiwan macam contoh ada yang menjadikan kulit pun sebagai sumber makanan dia uh -huh. dia buat inovasi Okay, kemudian kita tengok inovasi kaedah pemprosesan okay, inovasi kaedah pemprosesan ni contohnya kita ada 20 step nak buat langkah pertama sampai ke op oh. okey sampai ke 20 jadi bila kita nak memendekkan masa itu bagi inovasi. Eh inovasi? Jadi kita pendek masa jadi ringkas. Ya. Yeah. Jimat masa. Eh jadi kemudian kita tengok inovasi mesin dan peralatan dia berkait rapat dekat sini. Selalu berkait rapat. Kaedah pemprosesan. Ah, ha, ya? kaedah pemprosesan ni dengan mesin dan peralatan. Sebabnya sekarang ni kita tengok kalau mesin dan peralatan contohlah sekarang ni kita buat uh, roti macam mana? ini? Buat roti di rumah ke di ha, mana? Kalau di rumah lah. Buat roti ya. Selalu kalau saya buat roti, cikgu saya akan bakar roti tu Lepas tu saya letaklah apa-apa di atasnya dan saya makan. Ah, ha, itu buat roti. Kita proses daripada awal daripada tepung macam mana? Ha, itu kena uli tepungnya. Ha. Pelbagai cara lagi lah yang saya tak pernah buat, cikgu. Ya, tak apa. Cuba yang hebat. Okay. Ha. Jadi sekarang ni kita tengok dah ada penciptaan mesin. Mm -hmm. Di mana dia kita masuk saja bahan-bahan uh, mentah ni tepung, Yeast gula, telur. Kemudian kita tu eh uh, setkan dia. Kita set. Lepas tu kemudian kita boleh tinggalkan dia. Hmm. Benda tu melakukan kerja. Ya. Ada, eh? Ada. Lepas tu terus jadi roti. Mhm. Uh Ada -huh. terus bakar. Eh macam tu in one three in one chantulah yang istilah orang guna. Ya. Macam lemang dulu kita pakai biasa kita letak besi, kita bakar cara kampung. Sekarang ni orang gunakan uh, drum besi, tong besi. Dia masuk dalam tu jadi pengaliran haba sekata. Betul. Jadi mudah kita boleh angkut dan bersih. Yeah. Dan cepat, proses daripada 6 jam mungkin boleh jadi pada 2 jam. Mhm. Uh -huh. Eh, ah, dia selalu berkait. berkait. Tu kata inovasi ni reka cipta ni dia seronok dia banyak berkait sebenarnya. Ya. Yeah. <laughs> Okey. Okey, kemudian kita tengok inovasi kaedah pembungkusan dan penyimpanan. Nah ni pembungkusan dan penyimpanan lah. Uh -huh. Lebih kurang macam ni, tapi ni reka bentuk inovasi ni yang boleh disimpan. Hmm, okey. Okay. Ah. Itu dia enam mereka bentuk dan inovasi produk. Yeah. Setakat ini murid dalam talian macam mana? Faham tak apa yang Cikgu Imran ajarkan? Kalau faham tunjuk tangan macam ni. Okey bagus nampaknya mereka dah faham cikgu ya, jadi ya. lepas ni kita nak kita nak ujilah mereka dengan soalan contoh yang cikgu sediakan tapi ya. kita nak bagi mereka bersedia dan kita akan berehat seketika jangan ke mana-mana kembali selepas ini dalam sukses SPM 2021 Dide TV KPM Didik TV KPM. Bertemu kembali dalam sukses SPM 2021 bersama dengan saya Wani Keri dalam mata pelajaran kita hari ini pemprosesan makanan dan tajuk kita adalah reka bentuk dan inovasi produk masih lagi bersama dengan Cikgu Imran guru pemprosesan makanan dari SMK Putrajaya Presin 16 Palang 1 jadi kita dah sama-sama tahu definisi kita dah kenal apa dia reka bentuk dan inovasi produk dan semestinya sekarang kita nak uji murid-murid Cikgu hari ini dengan membuat soalan contoh yang pertama dia silakan cikgu. Okey baiklah. Terima kasih Mak Okey murid-murid, okay, kita tengok pada soalan. Soalan contoh. Okey ni soalan ni bentuk ni adalah soalan bahagian A. Okey bahagian A. Okey di mana kita baca sikit eh. Okey maklumat di bawah adalah penyataan reka bentuk dan inovasi produk pemprosesan makanan. Maklumatnya ada di sini dah diberi. Okay, -hmm. Uh -huh. Dah diberi eh. Okey, ada empat dekat situ. Baiklah, ada empat dekat situ. Kemudian kita baca soalan baca dengan teliti. Okey berdasarkan gambar pada jadual di bawah, okey jadual gambar ada jadual di bawah, next slide nanti cikgu akan tunjukkan. Pilih dan tuliskan jenis reka bentuk serta inovasi diambil pada kat sini penyataan di sini. Mm -mm. Ini dia penyataan dia. Kita masuk pada ruang jawapan yang betul. Tapi pastikan jawapan ditulis dengan lengkap. Kalau jawapannya inovasi mesin dan peralatan jangan kita cakap tulis mesin dan peralatan kau inovasi mesin saja. Sebab kita tak tak, tak nampak ni inovasi mesin. Ini saja ada Inovasi yeah. mesin. Okey, mm -hmm. jadi kita kena lengkap. Okey. Jadi benda tu biar nampak cantik. Sebab kita dah bagi pilihan jawapan, jawapan jadi murid boleh jawablah. Okey, mm -hmm. baiklah kita teruskan. Tengok pada gambar, okey. Kita tengok murid untuk menjawab eh. Oh, terback balik. Okey. Baiklah, dekat sini ada gambar dalam jadual. Kita tengok ruang jawapan Di sini yang cikgu cakap tadi. Kena isikan. Okey baiklah siapa nak jawab? Siapa nak cuba untuk empat markah ini? Angkat tangan. Ha okey kalau tak ada angkat tangan. Ha ada nasib baik ada Anis. Ha, cuba Anis. Anis ha, kena jawab semualah. Ha ya silakan. Yang bersama Uh, inovasi mesin dan peralatan. Okey, kita tengok jawapan dia. Okey. Sila teruskan Anis. Okey, betul. Terima kasih. Next lagi. Okay. Ah, uh, yang kedua, uh, inovasi pembukus uh, reka bentuk pembukusan. Okey, kita tengok. Okay, betul. Bagus. bagus. Yang ketiga. Okey, <laughs> ketiga uh, reka bentuk makanan. Kita tengok jawapan dia. Ah, betul. Tiga markah. Tanya. Akhir sekali. Akhir sekali. Okay. Uh, yang terakhir, inovasi pembungkusan dan penyimpanan. Okey, hmm. betul semua. Bagus, okay, tanya Anis. eh. Okey, ini sebab saya dah terangkan tadi. Ini eh, <laughs> lah. yeah. panggil ke bentuk, bentuk bentukan kanan. Ini penyimpanan. Nampak dia ada zipper bag. Okey, baiklah. Okey, kita tengok kemudian. Uh, next slide untuk penerangan. Okey, kita ciri-ciri reka bentuk dan inovasi pada produk apa yang perlu ada. Kita tengok reka bentuk bersama-sama makanan, cara makanan itu dimakan, produk makanan, kemudian ianya direka untuk makanan. Okey, kemudian kita pergi semua untuk melakukan kita pergi tengok 5.2 standard pembelajaran. Standard pembelajaran ni yang macam tadi kamu dah kita, kita pun dah belajar. Okey, di mana murid dapat mengumpul maklumat berkaitan cadangan inovasi, Murid perlu melakar reka bentuk dan inovasi, kemudian mengenal pasti bahan dan alatan yang hendak digunakan. Kemudian kita tengok menghasilkan model atau prototaip. Model atau prototaip. Mm -mm. Okay, sampel dia. Kemudian kita tengok membincangkan kelebihan pada produk inovasi pemprosesan makanan. Duduk berbincang sama-sama. Bagi idea dan pendapat. Kemudian melakukan penambahbaikan pada model produk inovasi yang dihasilkan. Okay, kita pergi. Tengok pengenalan. Sebelum memulakan sesuatu inovasi, kita perlu mengumpul maklumat terlebih dahulu tentang makanan yang hendak diinovasikan secara sistematik. Kita nak inovasikan produk, jadi kita kena ambil maklumat. Mm -mm. Jadi, Betul. baru kita tahu macam mana kita nak buat. Eh? Yeah. Okay, kemudian, kita tengok tujuannya adalah untuk mendapatkan maklumat terperinci dan objektif produk dihasilkan. Kenapa kita nak hasilkan produk itu? Tujuan dia. Kemudian, semua maklumat boleh dikumpulkan dengan menggunakan proses yang dinamakan borang ringkasan projek iaitu projek brief. Yang ini kita belajar dalam kata lima dalam bab ni nanti di sekolah nanti kita buat kerja khusus. Hmm. ni. Okey, kita pergi next. Kita pergi pada soalan contoh. Soalan ni adalah soalan bahagian B. Oh. Okey, bahagian B mewakili 10 markah. Okey, kita pergi terus kita pergi pada rajah satu eh. Okay, Raja satu menunjukkan dua jenis tapai yang telah dihasilkan oleh Mak Cik Kiah iaitu tapai pulut putih dan tapai pulut hitam. Hmm. Nampak ya gambar? Eh? Okay, berdasarkan raja di atas, pilih satu produk yang telah diinovasikan oleh Makcik Kia. Satu saja, kita pilih yang mana satu. Dan mm -hmm. nombor dua, nyatakan dua tujuan. Tapai pulut itu diinovasikan. Nombor tiga, terangkan kaedah pemprosesan produk baru itu sehingga proses menabur lagi. Dan empat, berikan dua jenis pembukusan moden yang boleh digunakan. Okay, baiklah. Sekarang kita terus pada jawab soalan. Ya. Yeah. Okay, ruang jawapan. Siapa yang nak jawab, Okey, nombor satu. Boleh kawan ini minta Hazira? Boleh, boleh. Okey, berikan jawapan anda. Kak, saya tak pakai spek, Kak. Okey, apakah produk inovasi uh, yang telah diinovasikan oleh Makcik Kia? Okey, mungkin kita boleh minta tolong. Uh, Akil, boleh bantu Hazira tak, Akil? Boleh, boleh, boleh. Okey, silakan. Uh, jawapan nombor satu adalah tapai payah hitam. Okey, kita tengok mm -hmm. jawapan dia. Okey, tahniah. Jawapan betul. Okey, kemudian kita pergi nombor dua pula. Dua tujuan inovasi. Dah, Cikgu dah terangkan tadi. Ya. Okey, Akhir, okay, teruskan. Uh, untuk menambah baik produk asal. Okay. Dengan um, Lagi menampakkan mesra. Mesra? Mesra pengguna. Mesra pengguna. pengguna. Okey, tak apa. Kita tengok. Jawapan dia. Okey, menambah baik produk sedia ada. Okey, betul. Okey, produk lebih menarik. Okey, ini pilihan jawapan banyak sebenarnya ni. Mana yang sesuai. Okey, produk bernutrisi. Mesra pengguna, Aa, ada jawapan dia. Mesra yeah. pengguna. Eh. Okey, okay, betul ah, Akhil. Okey, baiklah. Kita pergi terus ke... Soalan nombor tiga, kaedah pemprosesan. Ah, dah ada jawapan dah. Ter bagi clue sikit. Okey. <laughs> yeah. Ah sebab dia tadi proses dicakap tadi sehingga tabur ragi. Ha. Uh Kata -uh. ragi. Jadi yang ah, kotak kosong tu perlu diisi oleh murid. Okey baiklah. Siapa yang nak menjawab? Ah, kita minta Haziq. Tadi Haziq ada angkat tangan malu-malu Haziq. Ha ah, okey kali ni Haziq cuba. Kamu ah, ah selepas bersihkan beras pulut kita rendam dalam air. Baik, sila teruskan jawapan anda, Haziq. Buang okay. air damai. Okey. Seterusnya, tanak beras pulut hitam dalam periuk nasi. Okey. Mm -hmm. Ah, ha, betul. Gemburkan pulut. Gemburkan pulut. Bukan pulut. Baik. Ratakan ha, pulut. Seterusnya ratakan pulut. Okey, kita tengok. Oh dia kata ratakan pulut. Okey, alas uh, kertas alas meja lah. Okey, betul. Ada jawapan dia. Kita dekat sini kita tengok uh, dia kita nakkan dia punya kunci kata dia. Uh -huh. Ambil penting je. Ren Bersih, rendam, buang air, tosk, tetanak. Ya. Tanak nah, tu masaklah. Kemudian gembur ratakan pulut, tabur lagi. Seperti yang dikatakan oleh Aziz tadi, yang penting kuncinya tu ya cikgu. Ya, yang okay. penting kuncinya. Seterusnya, okay, baiklah. kita tengok dua jenis pembungkusan moden. Baiklah, dua jenis pembukaan moden. Siapa yang nak jawab? Okey, siapa nak cuba? Hazira, okey. Ah, oh. oh, berebut pula. Ah, <laughs> Hazira dah nampak kan? Hazira? Boleh cuba. <laughs> okey, silakan. Botol kaca dengan tin. Botol kaca? Botol dan kaca tin. dan tin. Okey, tak apa kita tengok. Okey. Bekas plastik lu sini ni bekas plastik yang memang biasa dipakai. Okey, boleh betul. Ah botol kaca. Ya. Yeah. Nampak eksklusif sikit bila kita pakai botol kaca. Hmm. Mm okey. Okey dan tin. tin. Kita okay, tanya. Eh, okey. Okey, bagus Hazira. Okey, okay, cikgu. Yeah. Ini kita dah buat soalan uh, bahagian B ya. Yeah, bahagian dan B. lepas ni untuk bahagian yang terakhir kita akan sama-sama pergi ke komponen project brief bersama dengan cikgu Imran kita. Tapi anda di rumah jangan ke mana-mana. Kita akan berehat seketika dan kembali selepas ini dalam sukses SPM 2021. Didik TV KPM TV KPM Kembali dalam sukses SPM 2021 bersama dengan saya Wani Keri dalam mata pelajaran kita pemprosesan makanan dan masih lagi bersama dengan Cikgu Imran bin Hussein dari SMK Putrajaya Presin 16 Palang 1 dan masih lagi dengan enam murid kita pada hari ini dan di segmen terakhir ini kita nak teruskan dengan belajar untuk standard yang terakhir ya Cikgu ha, dan membuat soalan terakhir pada hari ini. Dipersilakan Cikgu. Okey kita pergi sedikit eh tajuk kita sentuh macam tadi Cikgu dah sentuh pasal inovasi dia ada komponen projek brief kamu kena ada tajuk gambaran keseluruhan kira produk perancangan pengurusan projek analisis kajian perancangan kerja ini dalam kerja khusus kita akan buat nanti okey kita pergi kemudian soalan contoh hmm okay, soalan contoh Ah, ni bahagian B juga okey okay, baiklah kita tengok rajah menunjukkan bahan tambah yang akan digunakan untuk menghasilkan produk burger daging lembu baru okey dekat sini Murid boleh gariskan dekat sini produk burger daging lembu. Maknanya ada daging tu. Cuma bahan tambah bahan tambah diberi. Bawah ni kita boleh baca apa dia? Jagung dan lobak merah. Okey eh, baiklah. Jadi berdasarkan rajah di atas, namakan produk baru anda. B nyatakan dua cara penyediaan awal bahan-bahan itu. C huraikan langkah pemprosesan bagi menghasilkan produk baru itu. Kemudian kita tengok diterangkan dua kelebihan produk baru itu. Okey baiklah. Sebelum pergi soalan, kita nak tanya dulu siapa nak jawab bahagian A ha, ni, jawapan A ni produk baru anda? Okay. Boleh kawan ini minta Alif? Kita minta Alif untuk jawab A dan B sekali boleh Cikgu. Ha, boleh ha, kita semua cik pun boleh. Ah <laughs> uh, okey untuk jawapan yang A tu uh, nama produk uh, daging, burger daging berprotein tinggi protein hmm. tinggi. Baik. Aa, ada nama lain lagi tak? Ada tak? Tak ada. Tak ada. Tak ada. Okay, kita tengok. Protein eh? Kita kita tengok daging burger bersayur. Sayuran tinggi serat. Sebab dia fiber. Bistilah fiber ni cukup mengenyangkan lah. Jadi untuk burger kesihatan pun boleh sebab ada khasiat. Sebab sayur-sayuran ni melawaskan. Penuh Betul. dengan vitamin. Okey baiklah. protein tinggi ni protein banyak pada, terdapat pada haiwan. Betul. Jadi sumber vitamin jadi boleh cuba lagi lah. Okey baiklah. untuk B, dua cara penyediaan awal bahan-bahan itu. Okey okay. teruskan. Untuk B, Alif. Uh, Okey. Uh, kalau jagung, first kita kena buang buang kulit jagung tu dan kita kena buang rambut jagung tu. Okey. And then uh, second kita kena menanggalkan biji jagung tu daripada tongkol dia okey okey ah uh, yang yang ketiga uh, kita kena uh, mencincang biji jagung tu supaya menjadi halus okay. kalau kalau untuk lobak merah pula uh, kita kena bersihkan lobak merah tu oh buang kulit lobak merah tu uh, dan last sekali kita kena mencincang kulit lobak merah tu supaya menjadi halus okey mari hmm. lah kita tengok panjang jawapannya ya yeah. tapi jawapannya markah dia dua. Okey cukup saja kita tengok. Ha, membuang kulit ada disebut alif, tanggalkan biji jagung ada cincang. Cincang ada disebut. Ya. Yeah. Dan eh, nak, nak nak jadi kecil, haluskan. Okey kemudian lobak merah, alif ada cakap bersihkan, buang kulit pun dia ada cakap, bincincang. Ha, ada. Jadi ada markah di sini. Sebenarnya dua markah. Ini ada pilihan antara mana kita jawab, boleh dapat betul. Okay. Ambil satu jagung pun sudah cukup. Lobak merah pun satu pun dah cukup. Alright, eh, bagus okay. Alif. Ha, jawapan benar. <laughs> dah terlalu confident. Ya, yeah, seterusnya. Okay, seterusnya, langkah pemprosesan. Okay, baiklah, siapa nak jawab? Okey, langkah pemprosesan kita minta Nurin untuk menjawab lima markah. Okey, dah ada kita dah ada kat sini kadang-kadang dah diberi. Ya, yang pertama Diberi untuk bagi untuk murid lah sebagai kunci. Dia mula okay. daripada mana proses tu? Uh -huh. okay, jadi selepas uh, daging dikisar, okey. Auni. Stressnya uh, daging kisar digawal dengan premix dan bahan tambahan sehingga rata. Okey, sekejap tengok. Dikisar. Okey, baiklah betul. Menimbang adunan daging burger. Ya. Yeah. Agar sama rata sama rata eh uh, yang okey ikut ketiga. sekatan betul yang ketiga daging burger dibentuk yang keempat okey nanti sekejap. dibentuk burger. membentuk daging ah dibentuk okey nampak? au ni banyak gunakan kunci hmm. banyak guna kunci dibentuk memang kita bentuk okey statement membentuk daging burger dengan pembentuk burger membentuk burger maknanya betul Ya. Okey, okay, teruskan, Auni. Seterusnya, daging burger disusun atas dolang dan dialas dengan plastik. Okey, mari kita tengok. Okay. Ah, alas kepingan daging burger dengan plastik. Susah atas dolang. Auni punya ayat membawa maksud yang sama. Uh -huh. okay. Jadi, dapat markah di situ. Dia ada kunci dia eh, ya. kepingan. Setiap burger kita ada kepingan plastik atau kertas. Eh. Tak nak bagi melekat. Betul. Ah, Okey, baiklah. Dan eh, akhir sekali. Jawapan yang terakhir. Akhir sekali, daging burger disimpan dalam peti sejuk. Okey. Ah. Ah betul okay. semua. Okey, lima okay. markah untuk Nurin. Okey, tanya Nurin. Okey, kemudian kita tengok kelebihan produk baru. Okey, siapa nak jawab? D. Ah dua markah ni siapa nak cuba? Ah, siapa lagi yang belum? Kita pergi kepada Anis. Okey, kelebihan produk baru Ha, dia dapat memberikan rasa yang baru. Si baru. Okey. Okey. Ada? Okey. Menambah serat dalam makanan serat serat okey kita boleh terima hmm. uh, zat makanan vitamin uh, serat ada serat pasal dia ada kandungan okey okay. dua dah cukup dah dua markah boleh dapat dah okay. Ini uh, pilihan lain mana-mana ah, jawapan aku, yang sama okey kita pergi kemudian kita pergi pada mempatternkan produk yang terakhir sekali okey hmm. mempatenkan produk iaitu kamu, murid kena kenal pasti tujuan mempatternkan produk Murid dapat menerangkan agensi yang terlibat dalam mempatenkan produk. Murid dapat melengkapkan borang permohonan mempaten produk. Ini apabila produk dah dihasilkan. Okay, murid uh, dah dihasilkan baru kita boleh paten produk. Ada ya. langkah demi langkah. Kita tengok. Ringkas saja. Okay, tunjuan pendaftaran paten kita kena tahu dapat mengeksploitasi ekonomi iaitu berniaga, mengeluarkan, menjual, mengimport, mengeksport, disewakan, dilesenkan, difranchisekan. Penyerahan sewa beli dan membuat kontrak lesen. Okay, kemudian nombor dua, dapat dijadikan instrumen cagaran untuk tujuan pembiayaan atau pinjaman kewangan. Dan nombor tiga, dapat mencegah pihak lain daripada menggunakan hasil ciptaan tanpa kebenaran. Itu pattern. Okay, baiklah, ya. kita pergi seterusnya. Ini adalah agensi yang terlibat. Salah satu, satu-satunya agensi dalam Malaysia yang terlibat iaitu MAIPO. Iaitu Berbadanan Harta Intelek Malaysia. Iaitu agensi yang terlibat dalam mempertengkan produk di mana... Kita tengok contoh harta intelek yang terlibat dalam mempertengkan produk. Ada Pattern, cap dagangan, reka bentuk penulisan dan hak cipta. Okey, baiklah. Kita go kita seterusnya. Permohonan mempatern produk. Apa yang perlu ada? Tajuk reka cipta, bidang teknikal. Latar belakang reka cipta. Apa yang kamu buat tu? Kamu reka cipta tu kena ada latar belakang dia. Ringkasan reka cipta. Ringkaskan sikit apa yang kamu cipta tu. Penerangan ringkas lukisan. Lukisan kita buat lukisan kan kita reka kita kadang lukis, -lukis. okey kemudian yeah. kita tengok penerangan terperinci reka cipta okey baiklah okey soalan terakhir soalan contoh okey maklumat di bawah menunjukkan empat jenis harta intelek yang terlibat dalam mempaten produk makanan macam soalan tadi dah ada dalam sini okey okey baiklah murid terus jawab cikgu nak pilih seorang okey siapa yang boleh jawab Okey, kita minta uh, Haziq. Boleh. Nombor satu, jawapan dia... ...reka bentuk perindustrian. Okey, kita tengok. Okey, betul. Tania. Mm Seterusnya. Okey, jawab terus semua. Semua. Okey. Uh, kedua, cap dagangan. Cap dagangan. Okey, tengok dulu. Betul? Betul ketiga pattern pattern okey betul And eh, pattern ah pattern okay. betul ha, betul betul, betul. dah akhir sekali dan, dan ini sekali uh, hak cipta hak cipta, cipta. okey baiklah betul okey baiklah kita pun dah tamat mm uh -huh. kita nak merumuskan sedikit apa yang dah dipelajari Okey, eh. Okay, baiklah, modul ini dapat memberi pengetahuan asas kepada murid mengenai prinsip, elemen, reka bentuk dan mempaten produk. Dah Cikgu dah terangkan tadi semua. Betul. Kemudian, murid dapat diterapkan dengan elemen inovasi dan kreativiti untuk mereka bentuk produk makanan. Kreativiti okay, masing-masing kreatif. Nombor tiga, merangsang pemikiran murid untuk berfikir secara terbuka dan lebih kreatif. Maksudnya, murid membuka idea yang terpendam. Hmm -hmm. Dia buka apa dia boleh buat, dia buat. Kena berani. Yeah. Ha? Jangan takut-takut. Kita kena maju ke depan, kena berani. Kemudian, dan nombor empat, menjadikan murid lebih yakin... Hmm. Bermotivasi dan tidak mudah berputus asa. Okay, baiklah, dan nombor lima, kita tengok dapat melahirkan usahawan kecil yang berjaya dan berdaya saing sehingga ke peringkat lebih tinggi. Ini yeah. yang kita nakkan. Mm -hmm. Okey, baiklah. Nampaknya selama satu jam kelas kita hari ini, akhirnya kita berjaya mencapai standard kandungan yang kita sama-sama nak capai iaitu mengenai reka bentuk, melakukan inovasi produk dan akhir sekali mempatternkan produk. Jadi, Wani harap agar semua yang menyaksikan sekarang ini dan murid dalam talian dapat mengambil segala input yang diberikan oleh Cikgu Imran bin Hussein selaku guru pemprosesan makanan dari SMK Putrajaya Presiden 16 Palang 1. Jadi, murid dalam talian kalau anda dah sudah faham sebenarnya sila katakan buat kali terakhir terima kasih cikgu Terima, terima kasih. Cikgu. Terima kasih, Cikgu. Ah, itu dia. Okay, sama -sama. Terima kasih, Cikgu Imran. dan okay. terima kasih okay. juga, Kak Wan. Isyapkan kepada Nur Alif, Muhammad Kod Kaisal, Muhammad Haziq, Wan Hazirah, Nurul Anis dan Nurin Aunis. Kak Wan, doakan yang terbaik untuk anda semua agar berjaya mencapai cita-cita anda sebagai chef ataupun usahawan yang berjaya. Jadi, sekian saja mata pelajaran kita hari ini untuk pemprosesan makanan. Kita jumpa lagi pada masa akan datang. Sekian saja dari saya, Wan Ikeri, dalam sukses SPM 2021. Bye-bye. Okay. Bye bye. Dede TV KPM